Assalamualaikum Selamat petang kepada semua Youtuber-youtuber uh, Kali ni kita buat Podcast ya eh. Tajuk yang kita pilih pada petang ini adalah Kewarga Negaraan Ya kita ada uh, Apa ni uh, Guest Ataupun um, Tetamu uh, Yang diundang khas daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Kita nak bercerita tentang kewarganegaraan dan kesetiaan kepada raja dan negara dan lain-lain juga aspek yang berkaitan. Saya perkenalkan Tuan Haji Syam dekat sini. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Baik, Tuan Haji. Sebenarnya kita nak berbicara tentang kesetiaan kewarganegaraan rakyat Malaysia ya. Sebelum tu kisah-kisah uh, yang kita sering dengar dalam media masa pada masa inilah tentang bendera Malaysia yang mungkin kita sebenarnya dalam masa 60 tahun kita merdeka kita ingatkan rakyat Malaysia itu dia tahu dan kenal tentang bendera tetapi sebenarnya ada juga segelintir manusia yang tak kenal. Ya tu Haji, apa komen tu Haji? Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati sahabat baik saya, Dr. Hamidon ataupun digelar sebagai Dr. Don. Uh, saya ni sebenarnya tuan-tuan hari ni ditangkap muat je bidan terjun kata orang kan. Tetapi di medan kafe kami ini di Institut Sosial Mendiri Maki ini kami sentiasa membincangkan perkara-perkara yang melibatkan uh, patriotisme. Kami melibatkan pendidikan, kami melibatkan kesedaran Uh, bukan untuk kami saja malah juga kepada orang muda. Dan hari ini Dr. Dan minta saya ulas sikit uh, pasal benda yang Malaysia. Tuan-tuan, saya nak buat disclaimer. Saya tidak ambil uh, ilmu yang ada, knowledge yang ada pada hari ini melibatkan dengan apa, -apa perkara yang sensitif berlaku pada sehari dua hari di tanah air kita. Tetapi sebenarnya lebih kepada uh, knowledge uh, sebenarnya bendera Malaysia ini jalur gemilang ini sebenarnya dicipta oleh siapa? Uh, dibuat oleh siapa? Bagaimana sejarahnya? Okey, jadi dalam konteks itu saja. Uh, semoga dengan pengetahuan yang ada, dengan nilai yang ada ni kita akan rasa lebih cinta dan hormat kepada panji-panji negara, uh, Jalur Gemilang itu sendiri. Jadi sebenarnya ah uh, Malaysia ni dicipta oleh Allahyarham Muhammad Hamzah, seorang uh, engineer daripada negeri Johor apabila kita mula merancang untuk ada bendera sendiri di tanah Melayu ini. Jadi apabila dibuka kepada semua rakyat Malaysia, bendera yang dicipta oleh Allah ya Rahim, Muhammad Amzah inilah yang akhirnya dipilih sebagai bendera negara. Tuan-tuan, idea sebenar kepada Jalur Gemilang dan sebagainya. Kalau kita tengok Merah dan Putih ini di Asia, di Asiaan sorry, di Asiaan ini kita tengok Singapura ada Merah Putih, Indonesia ada Merah Putih. Jadi banyak negara akan mengambil warna Merah Putih dan Malaysia menambah Biru dan Kuning dalam bentuk bulan dan bintang. Aa, dalam masa yang sama tuan-tuan ha. pengalaman tuan-tuan tahu bintang itu diambil daripada mana dalam Jalur Gemilang bintang itu adalah hasil karya al ya Muhammad Amzah ha. ini aku bila beliau melihat bendera ha. uh, negeri ha. Johor sendiri ha. yang mana bendera bulan dan bintang negeri Johor itu diambil daripada Turki di zaman uh, khalifah Ottomaniah yang ada ha hebat sebenarnya eh tuan-tuan dan uh, kalau dulu sebenarnya kita tidak ada 14 jalur sebenarnya Ha, kita sama-sama cari. Saya tak nak bagi jawapan pada hari ini dalam podcast kita ni sebagai soalan. Benda pertama, kita berapa jalur sebenarnya? Sebelum adanya wilayah persekutuan. Dan selepas keluarnya apa negara Singapura. Ha, jadi ada satu tugasan dalam podcast, podcast kita pada hari ini. Dan Alhamdulillah, selepas dinaikkan pada kali pertama, ha, pada orang kata 31 Ogos. Uh, pada pagi 31 Ogos, Dr. Don, betul? Betul, betul Jawapan betul. ni salah hmm. <laughs> Jalur Gemilang <laughs> ini kali pertama dinaikkan di Padang Kelat Selangor pada malam kemerdekaan itu sendiri sebenarnya Bila apabila, uh, majlis penurunan bendera Union Jack dilakukan dan dinaikkan bendera Jalur Gemilang Bukankah tidak dipahamkan bahawa per -klopla per proklamasi yeah. kemerdekaan itu di Melaka? Uh, ah yeah. ya waktu hadir di Melaka bendera ini belum Jalur Gemilang ini belum hmm. lagi diperkenalkan sebenarnya kalau salah saya mohon untuk dimaafkan dan beritahu untuk saya membetulkan fakta tetapi inilah yang uh, saya faham dan pengetahuan yang saya ada setelah beberapa tahun uh, bersama dakdakan uh, yang uh, bercerita tentang sejarah dan kehadiran apa tu Jalur Gemilang yang ada ini dan uh, begitulah hebatnya Sebenarnya dalam proses yang ada Dan Jalur Gemilang yang pertama ni tuan-tuan Sekarang ni berada di mana? Jalur Gemilang ini Yang pertama dikibar itu Berada di rumah kediaman Yang amat-amat Perdana Menteri ha, Jadi boleh tengok sama-sama Itulah bendera yang pertama Dan tuan-tuan puan-puan Hebatnya 31 Ogos ni juga Dan Jalur Gemilang ni kerana Siapa yang menetapkan pada hari 31 Ogos ni kita milikkan? Ramai orang tak tahu sebenarnya. Tapi kita share dalam konsep ilmu yang tadi yang ada tadi supaya kita lebih faham kenapa sensitifnya rakyat Malaysia ni apabila kita salah tafsir, kita salah lukis, apabila kita salah buat dan kita tidak hormat kepada jalur gemilang ada ini. Tuan-tuan, kerajaan pada pada masa itu meminta satu orang insan yang cukup hebat sangat alim yang berada di Pulau Pinang untuk menentukan bilakah tarikhnya kita akan mengadakan eh uh, perarakan dan juga hari kebesaran bagi kemerdekaan kita. Tak ada tarikh pada masa itu. Setelah proklamasi ini dibuat di, di Melaka. Dan tuan-tuan uh, sebenarnya uh, 31 Ogos ini adalah tarikh yang dicadangkan oleh seorang insan yang bernama siapa dia? <laughs> siapa? <laughs> Ulama negeri Pulau Pinang Abdullah bin Badawi Badawi bin? Fahim Abdullah Fahim Tuan-tuan <laughs> Allah ya rahm Al-Fatihah dibaca untuk Allah ya Perdana Menteri kita Tun Abdullah Merupakan cucu kepada Abdullah Fahim Insan yang menentukan tarikh kemerdekaan kita pada 31 Ogos dikatakan dikatakan ya dalam penceritaan yang ada apa tu Al Fadil Syekh Abdullah Fahim ini mengambil masa tiga hari berpuasa untuk menentukan apa tarikh yang paling benar untuk ditentukan kemerdekaan ini dan sebagai seorang ahli dalam ilmu ahli falak ini antara orang yang menentukan bilakah tarikh tarikh utama dalam kalender Islam Uh, Syekh Abdullah Fahim ni salah seorang ahlinya di Malaysia ini yang sangat arif tentang ilmu al-falak ini menentukan bagaimana 31 Ogos itu dipilih. Dikatakan malam 31 Ogos itulah bulan, bintang dan matahari ini berada dalam keadaan sejajar. Aa, dan hebatnya tadi kita nak cerita pasal jalur gemilang. Tapi hari ini kita additional information dan juga knowledge yang ada itu. So, 31 Ogos itu bukan hari yang main-main. Dan dikibarkan lagi jalur gemilang yang begitu hebat Yang kita bawa pada hari ini Jadi tuan-tuan, saudara-saudara, -tuan, kawan-kawan, sahabat anda yang melihat podcast ini Kerana itulah kita rasa sangat sensitif Apabila ada bendera-bendera yang dikibarkan bukan hak pada negara ini ya. Contoh, beberapa bulan yang lepas Tahun lepas ada isu Kenapa bendera lain dikibarkan Jadi kita kena uh, sedikit berasa sensitif Perkara-perkara eh, begini dan tambahan sehari dua ini di Malaysia ini dikejutkan dengan isu-isu yang melibatkan tidak tepatnya uh, perlambangan bendera itu sendiri uh, jadi inilah tuan-tuan uh, saudara Muhammad bin Hamzah inilah seorang arkitek daripada Johor melahirkan idea untuk uh, menggambarkan, melukiskan uh, warna merah putih berjalur itu uh, ke dalam jalur gemilang warna biru dan kuning semua ada lambang dia dan bulan dan bintang melambangkan Islam. Dan Malaysia ini tuan-tuan, Islam itu ketuanya adalah seri paduka baginda yang tuan-tuan Jadi hormatilah, rasailah perjuangan mereka-mereka terdahulu. Semoga kita dapat satu iltizam baru menghormati dan merasa patriotik apabila melihat Jodoh Gemilang itu sendiri. Terima kasih saudara-saudara. Okay. di atas masa yang sedikit ada soalan? sila Okey, jadi uh, kita ada Tuan Haji sebut tentang uh, putih, merah dan lain-lain kalau kita lihat dari aspek sejarah tu sebenarnya dia bermula semasa UMNO ditubuhkan kalau kita perhatikan bendera UMNO tu, di belakang itu ialah merah dan putih dan ada keris di depan jadi di situ kita nampak dari mana wujudnya macam kalau kita lihat bendera Singapura, Singapura merah putih kalau kita tengok Indonesia, merah putih amno merah putih tapi sejak kita bertukar kepada bendera Jalur Gemilang ini mana banyak pelambangan yang berbeza dan uh, uh, pelambangan yang melambangkan ciri-ciri uh, agama Malaysia uh, agama dan juga negeri negara ada berapa negeri dan lain-lain jadi itu penting ya bagi kita jadi bagi mereka bagi merayat Malaysia yang tidak mengenali aspek-aspek pelambangan dalam bendera ini satu yang menyedihkanlah maknanya Uh, pendidikan kita uh, apa apa ni uh, pendedahan kita kepada rakyat itu mungkin kurang ataupun mungkin ada agenda yang tersembunyi dalam mentiadakan bulan sabit itu jadi kita tak tahu wallahu alam uh, jadi uh, itu tentang kewarganegara selain daripada aspek bendera apa lagi yang boleh rakyat kita boleh dapat menunjukkan bahawa kesetiaan kepada negara Malaysia ini adik Baiklah uh, sebelum saya nak cerita dan menjawab soalan uh, saudara Dr Don uh, kita rasa berterima kasih kepada Kementerian Pendidikan Malaysia pada hari ini uh, yang kita semua uh, sedia maklum ucapan terima kasih itu harus ditujukan kepada yang uh, berhormat a uh, Fadilah Siddiq, selaku Menteri Pendidikan kerana pada hari ini kita menetapkan semua pelajar-pelajar di seluruh sekolah di negara ini mesti meletakkan bendera di dada mereka. Kita mungkin nampak uh, setengah pandangan eh saya saya, mengambil setengah pandangan daripada TikTok dan sebagainya walaupun tidak kuat bagailah berbagai-bagailah netizen ini memberi komen uh, mungkin ada agenda itu dan agenda dan sebagainya tapi saya rasa ini perkara this is the high time dengan izin inilah masa yang paling sesuai untuk kita letakkan bendera ini di hati pelajar-pelajar ini supaya mereka daripada kecil memahami jadi tidak ada lah isu selepas ini bila masuk universiti boleh letak bendera terbalik lah buat provokasi dan sebagainya tidak ada perkara ini berlaku selepas ini harapnya dan kalau tiba-tiba bendera itu jatuh di jalanan pelajar ini akan sanggup memberhentikan kereta, motor, berjalan kaki dan sebagainya semata-mata untuk menghormati bendera yang ada dengan ambil dan sebagainya letak di tempat yang sepatutnya. Dan kita juga tidak akan melihat bendera-bendera koyak ni di pamer-pamer di kedai ni di sekolah-sekolah dan seumpamanya di bangunan-bangunan kerajaan kerana loyalnya kita setianya kita pada raja dan negara dan pelbagai negara itu sendiri kan kita tak nak lihat bendera-bendera ini yang kita sanjung bendera negeri kan bendera negara koyak rabak masih lagi masih berkibar pada tiang dan sebagainya kita mohon untuk mereka tukar baik perkara kedua ramai orang juga tidak faham apakah jata negara dan juga bendera negara bendera itu dan jata itu datangnya kembar kan sebab tu dalam negara Malaysia jalur kebilang ini panji-panji utama tapi kita ada jata kita inilah lambang yang paling tinggi sekali di Malaysia ni lambang mana lambang yang Dr Don pakai inilah ha ni boleh tunjuk kat sana ha ni lambang ni jata negara ni tuan-tuan ha kan mewakili sebenarnya keseluruh kementerian-kementerian yang ada di Malaysia ini mesti pakai lambang yang satu ini dan lambang ini juga terpahat dan juga lekat kepada istana negara. Kenapa? Yang empunya lambang ini didaulatkan kepada Seri Paduka Baginda yang Tuan Agong. Ini lambang beliau. Dan kita ni selaku penyewa awam rasa bangga pada hari ini kita letakkan sampai pada apa nemtek pun ada letak pada hari ini supaya kita menjiwai. Inilah salah satu nyala rasa Uh, yang perlu ada sekarang gunanya nyandar rasa uh, yang perlu kita fahami memahami jata memahami nerin juga adalah salah satu cabang daripada menanam benih-benih patriotisme di dalam diri kita sendiri dan yang jata itu dia ada keris dia ada bunga raya dia ada jambatan pulau pinang dia ada pokok melaka dan sebagainya kan men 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 menciptakan budaya bangsa di dalam satu jata iaitu baik. jata negara baik waji sebenarnya kalau saya ingatkan pengalaman saya ke bangkok eh uh, Thailand mereka sangat hormat kepada lagu kebangsaan mereka. Ada sekali itu ada peristiwa di mana saya di lapangan terbang Bangkok. Tiba-tiba kedengaran di corong speaker pembesar suara lagu kebangsaan Thailand berkumandang dan semua mereka yang bergelar orang Thailand itu berhenti berdiri semasa mereka berjalan. Jadi saya anggap bahawa kesetiaan mereka, hormatnya kepada lambang-lambang negara seperti lagu kebangsaan, bendera memang berada di tahap tinggi. Jadi apa saranan Tuan Haji lah kalau kita nak terapkan, kita nak terapkan nilai-nilai itu di Malaysia ni. Nampak saya nampak kurang eh, nampak kurang. Silakan Tuan Haji. Baik terima kasih. Sebab kata orang, melentur buruh, biarlah daripada rebungnya. Hebatnya kerajaan Thailand pada masa itu meletakkan gambar eh kalau tengok gambar pun dia akan sujud. Bukan sujud pada Tuhan tapi kesetiaan kepada raja dan negara. Ha, itu kalau kita tengok dalam iklan-iklan ataupun dalam upacara rasmi. Semua rakyat-rakyat yang ini akan bersimpuh dan bukan bersila bersimpuh kenapa sampai ujung ibu jari kaki pun tak boleh tunjuk pada raja kalau kita bersila nanti ibu jari kaki tunjuk pada raja tetapi setianya kepada rakyat Thailand kepada raja Thailand ibu jari kaki pun kena tunjuk kat belakang dia kena bersimpuh kalau kita tengok kan dan sebagainya itulah nilai yang diterapkan daripada mana daripada muda daripada kecil di sekolah berjayanya sistem sekolah itu sendiri kan tapi kenapa tidak kita ha, ini proses jadi eh, ini proses. Jadi tak kira lah apa yang berlaku sebelum ini dan sebagainya. Tetapi bagusnya sekarang apabila yang berhormat Menteri Pendidikan kita sendiri menyarankan supaya dia letakkan bendera itu supaya kefahaman macam inilah biar mereka ada rasa cinta daripada kecil lagi untuk mencintai negara yang melalui bendera. Dan kalau kita ingat, Datuk Lee Chong Wei setiap kali kalah, setiap kali menang, perkara pertama bila habis game dia akan cium bendera. Ah, nak cerita, Datuk Lee Chong Wei, Datuk Lee Chong Wei tu walaupun bukan Melayu, bukan India tapi dia membawa perjuangan yang sama sebagai seorang rakyat Malaysia yang mencintai negara. Melalui kesetiaan dia main badminton, kalah menang dia membawa negara Malaysia di dada. Inilah antara uh, intipati yang sepatutnya kita serapkan dalam pelajar kita supaya satu hari nanti uh, a pengalaman Dr. Don, dengar saja lagu kebangsaan Thailand yang ada tu semua orang berhenti. Kenapa Dr. Don tidak berjalan <laughs> ha, kerana Dr. Don secara automatik akan juga menghormati Betul. budaya orang yang ada dekat situ. Dan kita melihat kagumnya kita. Kenapa dia orang sanggup berhenti berdiri dan hormat. Kenapa bukan kita di Malaysia. Jadi inilah perjuangan kita sebagai guru. Sebagai perjuangan dengan pendidikan. Sebagai awareness program kesedaran kepada rakyat kita. Daripada sekecil-kecilnya. Apa tu rakyat Malaysia sampailah kepada orang yang paling veteran supaya cinta kepada negara melalui bendera jatuh negara ini harus diimplementasikan di dalam pendidikan awal supaya mereka ini memahami dan membawa agenda ini sampai ke akhir ayat mereka ketitisan darah yang terakhir bak, kata orang tu terima kasih Datuk baik terima kasih jadi kita uh, berakhir di sini bagi slot podcast kita Uh, pada petang ini jadi uh, saya ucapkan terima kasih kepada tuan haji lah dapat memberi uh, sepatah dua kata tentang tajuk kita pada petang ini iaitu uh, Kewarganaan dan juga patriotisme uh, dan lain-lain. Uh, jadi uh, kita akan berjumpa dalam sesi podcast yang lain, podcast yang lain. Jadi uh, terima kasih kerana mendengar. Okay, bye.